A. Apple. B. Ball. C. Cat. D. Dog. E. Four. Elephant. Four. F. Fish. G. Four. Goat. Helicopter. Four. I. Ice cream. J. Four. Jet. L. Lion. M. Four. Monkey. Orange. P. Four. Pencil. Q. Queen. R. Rabbit. S. Four. Sun. T. Truck. Umbrella. V. Four. Van. W. Watermelon. X-ray. Why? Yo-yo. Z. Four. Zebra.